Dah dekat tiang hijau tu dah. Oh. Dan hari kena jalan cepat. Video hijau. Kau apa? Mana? Aku lapan dah. Baru aku. 20. Macam juga kan? Ya. Mana? Nak pergi mana ni? Pergi Malaysia Hall. Oh, Malaysia Hall. Rombongan Zekia. Ji, tepi sikit Ji. Kereta laju Ji. Ha? Kereta laju. Nampaknya hari ni amat sedih lah kerana hari ni hari terakhir. Ya, ya, ya. Ada juga suara dia lah. Tak jadi lah. Tak jadi lah. Oh, je dia pun dah tak bawa nak balik. Okey, ni kita dalam perjalanan nak pergi ke Malaysia Hall. Ya. Yeah. Kena naik bas lah. Atau berjalan kaki. Okey. Ini kan masih tu bukanlah. Selera sangat. Rasa juga tempat. Ah, ah, silau. Ini tak gambar. Nak gimana ni Pino? Tak tahu. Ha? Malaysia Hall. Malaysia Hall. Aha. Okey bang, nak pergi mana bang? Nak pergi mana bang? Semalam mandi eh? Wah, tak sejuk. Wah, berenang macam-macam eh, berenang itik ada. Macam bang, okey bang. Bagus. Ha? Dia dah habis dah ni nak balik. Alamak. Dah habis dah. Okey, okey. Seronok eh? Okey, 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 okey. Tak jemur. Tak jemur.